Orang Malaysia memang melampau lah. Saya dengar owner kata pagi ni enjin dia kena curi. Nampak? Ada orang boleh curi enjin? Gila wey. Satu malam dia boleh curi satu enjin. Nampak? Ah, saya tak tipu ha. Tengok ni bahagian depan ni. Tapi enjin tak ada. Dengar kata dah curi, kena curi. Ada siapa nampak enjin dia tak? Tolong komen di bawah. Kesian budak ni enjin kena curi.